Baik, ini pula susulan perkhidmatan kesihatan di Hospital Raja Perempuan Zainab 2 Kota Bharu yang lumpuh dan para pesakit terpaksa dipindahkan ke Hospital Universiti Sains Malaysia HUSM. Di talian telah pun bersedia pengarah HUSM Datuk Dr Zaidun Kamari. Assalamualaikum Datuk. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Baik Datuk, apakah perkembangan terkini yang boleh dikongsikan terutama melibatkan perjalanan operasi HUSM ketika ini Datuk? Okey, selepas pukul 6 petang tadi, kita menerima 4 pesakit kanak-kanak yang perlukan rawatan rapi. Menjadikan sepanjang hari ini, 10 kanak-kanak yang memerlukan rawatan rapi ini daripada Hospital Raja Perempuan Zainab 2. Kemudian, daripada Hospital Kuala Krai pula, selepas pukul 6 petang, kita menerima 3 lagi pesakit. Menjadikan kesemuanya 12 pesakit daripada Hospital Kuala Krai yang dipindahkan ke Hospital Universiti Sains Malaysia ini dengan helikopter. Kemudian Kuala Krai pula kita menerima 3 pesakit daripada Pasir Mas. Pasir Mas kita menerima 5 pesakit. Petang ini kita tidak menerima pesakit daripada Pasir Mas. Manakala Tumpat, kita menerima 4 lagi, menjadikan keseluruhan dia 8 pesakit daripada Tumpat yang dipindahkan dengan helikopter. Baik. Okey, baik Datuk Zaidun, terima kasih untuk perkembangan tersebut. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.